ada 141 km. Ah, dah isi dah. Oh,
jauh usia lah. Kita tolong you settle benda lagi. Siap tu apa? Kampal dia. Oh ya? Oh. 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 Tapi tak boleh cepat juga. Yo motor dekat bang. Saya paling lambat lah kan. Tak maaf. Ayuh. Okay, okay. Eh, terima kasih banyak. Baik, ada. Thank you, thank you. Apa ya? Yang main ni tak boleh. Thank you, bro. Insyaallah. Jangan bawa tu lah. Yang special pack itu. Tiger, tiger. Lagi kan eh? Oh, ya betul juga kan? Woi, sisi. Tush. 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 Tush